Okey, Assalamualaikum. Hari ni saya nak share sikit untuk buat ubat batuk pakai apa ni, madu asli dengan bawang Holland. So cara dia, basuh bersih-bersih, ambilkan separuh bawang Holland, potongkan, masukkan dalam bekas, asingkan kelopak-kelopak dia ni. Alright. Okey, masukkan madu. Madu ni masuk ikut berapa banyak yang nak pakai. So macam saya nak pakai tak banyak sangat kot, dalam 2 kali minum. Okey, madu ni akan bercampur dengan bawang Holland ni. Dia akan ikut suhu, dia akan jadikan jus bawang Holland ni. Okey, jus ni akan bercampur dengan madu dan kita akan minum. Bawang ni isi dia kita tak payah guna, so kita gunakan dia punya madu yang campur dengan jus. Ni kita biarkan dalam sejam atau 2 jam, ikut dia punya masa lah. Kalau lagi panas, dia akan cepat keluar jus dia dengan banyak. Okey, sekian saja perkongsian kita hari ni. Okey, moga bermanfaat. Ini orang kata cara alami untuk buat ubat batuk, cara dulu-dulunya. Okey, semoga perkongsian ni mendapat manfaat untuk semua. Sekian, terima kasih.